Pada ini kita telah pun melaksanakan tugas SAR atau petugas mencari dan mengesan yang memasuki hari yang ke-9. So pada hari ini kita masih juga melaksanakan tugas-tugas mencari dan mengesan dengan menggunakan kekuatan seramai lebih kurang 80 orang anggota. Dan juga bantuan daripada jentera termasuk juga daripada anjing pengesan K9 kita daripada pihak polis dan juga pihak bomba. So pada pagi tadi, lebih kurang jam 8.30 pagi, usaha-usaha pengesanan telah pun kita laksanakan dengan bantuan daripada anjing pengesan terlebih dahulu dan disusuli dengan tindakan-tindakan pengorekan oleh jentera-jentera kita. Dan pada lebih kurang jam 4.53 petang, tim SAR kita telah berjaya mengesan satu sleeping bag yang berada dalam keadaan terlungkup pada kedalaman 1 meter di tebing, di bahagian tebing. Kawasan ini adalah kawasan sektor A, dan hasil pemeriksaan mendapati di dalam sleeping bag ini ada satu mayat kanak-kanak, dipercayai satu lelaki dan dalam anggaran umur 7 ke 12 tahun. Anggaran dia 7 ke 12 tahun dan keadaannya berpakaian lengkap, masih sempurna tetapi dah mula mereput. Dan setakat petang tadi, kita telah pun mayat ini telah pun dihantar ke Hospital Sungai Buloh untuk bedah siasat. So saya bagi pihak semua agensi. Saya bagi pihak semua agensi sebagai komander operasi sempat jadian ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua agensi-agensi yang terlibat, terutamanya agensi-agensi utamalah daripada pihak bomba, daripada SMART, daripada JEPAM, daripada tentera, daripada pasukan PJA kita, polis, termasuk juga sokongan-sokongan secara langsung ataupun tidak langsung dalam kita menangani ataupun dalam kita melaksanakan tugas-tugas SAR yang dilaksanakan yang memasuki hari yang ke-9. Dan juga saya juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua rakyat Malaysia yang tidak berhenti mendoakan agar proses pencarian kita ini akan dapat menemui semua mangsa-mangsa yang terlibat. Dan saya dengan ini sebagai komander operasi di tempat kejadian bersama dengan pihak bomba dan semua agensi mengucapkan ribuan terima kasih atas kerjasama yang telah diberikan bukan sahaja oleh agensi tetapi pada keseluruhan rakyat Malaysia.